بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وبعد مسلمين والمسلمات para penonton sekalian, para ahli masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Azza wa Jalla kerana diberi peluang oleh Allah kepada kita dapat berada di dalam bulan yang mulia ini. Bulan Ramadan Al-Mubarak. Bulan yang diberkati oleh Allah Azza wa Jalla ini supaya kita dapat meneruskan agenda hidup kita kita dapat uh, meningkatkan amalan dan takwa kita sehinggalah sampai ke penghujungnya insyaallah hari ini kita sudah berada di 22 Ramadan bermakna malam ni sekali lagi kita akan bertemu dengan malam 10 terakhir Ramadan Apabila sebut tentang 10 akhir Ramadan ataupun dia sebut dengan nama Ashrul Awakhir. 10 terakhir Ramadan ini adalah satu masa yang cukup mahal. Peluang keemasan yang Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita untuk meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Maka kerana itu Nabi SAW sebut dalam beberapa hadis yang banyak tentang kepentingan ataupun keperluan kita hidupkan malam-malam 10 Ramadhan ini sebagian dalam hadis baginda sallallahu alaihi wasallam beritahu taharau lailatul qadri fil ashril awakhir min Ramadhan. taharau lailatul qadri maknanya kamu carilah lailatul qadar itu bila pada 10 terakhir di bulan Ramadhan. Jadi Alhamdulillah kita baru je. Saya ingat kita live bersama dulu. Bersama dengan ahli masjid kita ni masih lagi nampak-nampak lagi dia punya jadual. Tapi hari ni kita sekali lagi kita live bukan untuk persiapan menyambut Ramadan tapi nak amat Ramadan. Artinya ayam hari-hari itu berlalu dengan begitu pantas, begitu cepat. Orang Kelantan kata gaduh benar nah, masa ni berjalan. Lorak sungguh dia pergi. Tak. Sepuluh pertama pergi kita masih lagi mengharapkan. Insya Allah sepuluh yang tengah nanti kita akan uh, pecut. Kita akan kuatkan ibadat. Masuk sepuluh tengah duduk beragak lagi. Insya Allah kita akan kuatkan pada sepuluh yang terakhir. Mari sepuluh terakhir pun lembek lagi. Habis bila kita nak berlari. Bila kita nak pecut. Bila kita nak, nak Al oh, nak kuatkan uh, ibadat kita ni, jawabnya para jemaah sekalian inilah di antara tajuk kita. Allah taala beri kepada kita peluang yang besar dan kenapa uh, oh. kita kena hidupkan 10 terakhir ramadhan ini. Insya Allah saya akan sebut kepada para jemaah sekalian ada beberapa ciri keistimewaan yang telah disebut oleh Allah swt dalam Quran dan juga dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan tanda. Saya nak supaya pengajian kita ni uh, kita dapat menghayatinya secara penuh dan kita dapat uh, dengan sepenuhnya insya-Allah. Yang pertama sebab kenapa Allah Taala sebut dalam Quran A'udzu billahi rajim inna anzalnahu fi lailatul qadr kami turunkan Al-Quran itu pada malam Lailatul Qadar. Sebagai dalam surah Al-Qadar. Kemudian dalam surah Ad-Dukhan, Allah kata, Inna anzalnahu fi Lailatin mubarakatin. Kami turunkan dia pada malam yang diberkati. Para ulama mengatakan, tidak ada khilaf lagi malam yang diberkati itu. Iaitulah malam Lailatul Qadar. Dan malam Lailatul Qadar itu berada di mana? berada di sepuluh terakhir Ramadan untuk saat ini. Mana peringkat awal tu berbeza-beza. Ada kata berubah sana sini. Tetapi di akhirnya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam beritahu taharrau lailatul qadri fil ashril awakhir min Ramadan. Kamu carilah malam lailatul qadar itu sepuluh terakhir Ramadan. Jadi alhamdulillah saya rasa para jemaah dah banyak kali dah dengar. Allah Taala sebut dalam Quran kita selalu baca Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada seribu bulan. Jadi Lailatul Qadar sendiri itu apa yang ada pada Lailatul Qadar? Jawabnya Lailatul Qadar mengandungi sepuluh kelebihan. Sepuluh kelebihan saya nak sebut secara ringkas-ringkas je. Kerana masa kita terhad dan uh, para jemaah duk sibuk dengan uh, nak buat persiapan untuk berbuka puasa insyaallah untuk bacaan seterusnya saya dah keluar satu risalah nama dia Ramadan Al Mubarak dan risalah itu uh, tajuk dia Lailatul Qadar dan i'tikaf Lailatul Qadar dan i'tikaf alhamdulillah risalah ini telah pun uh, berada di tangan para maksyulian huh? di Facebook saya sudah ada nanti pihak masjid boleh share dia punya risalah tajuk dia Lailatul Qadar dan i'tikaf Lailatul Qadar dan i'tikaf. Jadi alhamdulillah para jemaah sekalian. Yang pertama sekali Lailatul Qadar itu besar kelebihannya sebab apa? Permulaan turun al-Quran padanya. Yang kedua, Lailatul Qadar itu pada fiha yufraku kullu amrin hakim. Allah kata pada malam itu kami putuskan segala perkara. Maknanya asalnya uh, duduk di Lauhil Mahfuz kemudian pada malam Lailatul Qadar itu diserahkan fail kepada para malaikat, Melekat tengok, masya-Allah, orang ni naik pangkat tahun ni ni kan. Ada orang daripada B kepada C contohnya daripada 40 kepada 20, bermakna orang ni naik pangkat. Ada orang yang jatuh pangkat. Ada orang yang bukan sahaja jatuh, mati pada tahun tersebut. Itu dia panggil Lailatul Qadar. Yang ketiga Allah tanya, "Wama adraka ma Lailatul Qadri?" Mu tahu apa kat Lailatul Qadar itu? Ha, ah, Lailatul Qadar itu dipanggil bila Allah Taala tanya menunjukkan kepada Ta'zim satu benda tu besar. Mu tahu wa ma adraka ma lailatul Layla. Qadar. Mu tahu apa Lailatul Qadar? Menunjukkan bahawa besarnya malam yang tersebut sebab apa besar kita akan tengok. Di akhir surah Al-Qadar Allah kata pada malam itu dikehendakkan. Sebagaimana uh, yang ke yang keempat dinamakan juga Lailatul Qadar itu dengan nama malam yang diberkati. Lailatul Mubarakah. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Kami turunkan dia pada malam yang diberkati. Kemudian berkat tidak Lailatul Qadar itu <coughs> dia punya kelebihan gandaan pahala khairum min alfisarin lebih baik daripada 1000 bulan 83 tahun 3 bulan lebih hampir 4 bulan. Maknanya kalau kita berbaca Quran, boleh baca Quran satu juzuk malam tu malam Lailatul Qadar gandaan dia 83 tahun mana banyak kali dia punya uh, tingkatan dan kalau kita sedekah pada malam itu sama juga kelebihan yang keenam tanazzalul malaika malaikat turun di bumi sehingga ada riwayat mengatakan penuh bumi itu salah satu daripada nama al qadar lailatul qadri untuk maklumat para jemaah sekalian lailatul qadri itu mana malam al qadar mana malam yang tinggi darjat ada juga yang menafsirkan Lailatul Qadri dengan makna malanya sempit. Iaitulah Allah Ta'ala jadikan malam itu salamun. Salam makna malam yang setera. Tak banyak masalah apa-apa pada malam itu. Itu dia panggil malam Lailatul Qadar. Yang ke-8. Betul dah bilangan itu dah. Yang ke-8. Para jemaah tanda. Saya nak pergi cepat ni sebab masa kita terhad. Nanti tak sempat nak basa, nak masuk buka gigi Nah, kalau zaman dulu ada bazar. Allahu akbar. Jadi yang ke seterusnya uh, Lailatul Qadar yang seterusnya kelebihan dia Tadi kita kata yang ke-7 kan. Nota kita. Ha? Huh? Yang ke-6 dah. Yang ketujuh Allah Subhanahu Wa Taala dan pada malaikat pada malam itu dengan penuh keberkatan sampai kepada waktu pagi. Oh, sampai ke pagi. Bumi ini penuh dengan para malaikat, masya-Allah tabarakallah. Bumi penuh dengan para malaikat. Baiklah para jemaah sekalian muslimin dan muslimat itu di antara kelebihan yang telah disebut oleh Allah azza oleh Allah dalam Quran. Salamun, <coughs> hiya salamun hiya hatta matla'il faj salamun hiya hatta matla'il faj sejahtera pada malam itu sehingga naik terbitnya fajar sekalian bila kita tengok malam ni qadar orang yang duk tanya nak buat apa tu Ah, ha, tu yang ke-8 tanda yang ke-8 sebenarnya nabi sallallahu alaihi wasallam man qama lailatal qadri imanan wahtisa. Mengkama laylatul qadri. Siapa dia berdiri pada malam qadar dalam keadaan beriman dan mengharapkan pahala. Ghofira lahu ma min zambi. Diapuskan dosa-dosa dia yang lepas. Yang kesembilan, siapa dia bersungguh-sungguh pada malam tersebut. Hmm. Siapa dia bersungguh pada malam tersebut. Sebagaimana yang Nabi kita sebut dalam hadis yang saya baca dulu. Atakum Ramadan. Telah datang kepada kamu Ramadan lillahi fihi lailatul allah taala sediakan pada malam itu satu malam lebih baik daripada sebulan man hurima khairuha faqad khrim a nah, ini yang kita takut siapa yang terhalang daripada mendapat kebaikan Ramadan itu siapa yang terhalang daripada beribadat pada malam lailatul qadar siapa yang terhalang ataupun berhalangan dia terhalang maknanya tak dapat melakukan ibadat pada malam tersebut maka itulah di antara tanda manusia yang terhalang daripada mendapat rahmat Allah azza wajalla. Saya sebut dengan makna orang yang terhalang, maknanya dia tersekat, nafsu dia masih lagi dapat menguasai dia, tak dapat nak dia tak dapat nak nak meneruskan agenda dia. Berbeza dengan orang yang berhalangan, berbeza. Sebab apa saya kata berbeza? Orang yang berhalangan contohnya orang perempuan yang haid, kan. Orang perempuan yang haid dia tak dapat melakukan dua perkara je. Ni uh, biasanya jemaah wanita selalu tanya, dia kata, "Ustaz, kami ni bila mari bulan Ramadan yang kami bimbang di akhir Ramadan. Sebab bimbang takut-takut waktu marinya malam Lailatul Qadar di akhir Ramadan kami hid. Kita kata, kata, "Puan Allah Subhanahu Wa Taala yang telah menetapkan bahawa Hid dengan nifah ini ditentukan ke atas anak-anak perempuan Bani Adam. Bermakna, kalau kita tiqamah melakukan ibadat, baca Quran awal-awal lagi kita baca sentiasa, tiba-tiba waktu kemuncak, akhir Ramadan, mari hi. insya InsyaAllah. Allah, Allah Ta'ala akan berikan pahala sebagaimana yang kita selalu buat pada malam-malam yang lain dan pahala lain boleh buat aja yang tak bolehnya solat dengan baca Quran ha, solat tu memang tak boleh lah baca Quran tu menurut majoriti ulama mengatakan orang perempuan haid tak boleh baca Quran secara bertartil tapi kalau dia nak murajaah Quran dia baca ayat-ayat yang uh, yang berkait dengan uh, masyaallah tabarakallah yang berkait dengan hafalan dia itu dibenarkan jadi dua perkara yang tak boleh yang puan tak boleh buat. Yang lain-lain itu -lain boleh berlaku. Kita boleh beristighfar, kita boleh berzikir, kita boleh baca Quran. maaf. Kita boleh uh, bertaubat, kita boleh sedekah. Musim-musim sedekah ni banyak kita sedekah. Dan hari ini pula masya-Allah timbul isu sedekah ni kita nak zahir ke nak sembunyi. Saya kata kalau boleh sembunyi itu yang terbaik. Kadang-kadang kita buat sedekah secara zahir, secara live video, ada kadang-kadang boleh menimbulkan Uh, tidak selesa ataupun membuka ruang untuk orang ataupun orang kutuk kita dan sebagainya. Sebagaimana yang berlaku di dalam bulan Ramadan ini kita tengok isu live video bagi sedekah bantu orang susah ni telah menimbulkan polemik, telah menimbulkan uh, pintu-pintu kutukkan kutukan kepada orang lain maka kita kata tutup, tutuplah pintu-pintu supaya tidak kita tidak menjadi makhluk perusak yang merusakkan ibadat ataupun merusakkan puasa orang lain dengan sebab kita. Baiklah para jemaah sekalian. Uh, yang, ter, yang terakhir yang ke-10. Uh, bang, bang, bang. sebelum kita 10 saya nak habiskan hadis Nabi. Nabi kata, "Man hurima, man hurimaha. siapa yang terhalang daripada menghidupkan malam Lailatul Qadar faqad hurimal khairakullah." maksud Allah, dia telah terhalang daripada kebaikan semuanya. Wala yahram khairaha illa mahrum. Allahu Akbar. Dan tidak terhalang orang itu kecuali orang itu terhalang dia daripada rahmat Allah Azza wa Jalla. Yang ke-10 kelebihan uh, Lailatul Qadar yang ke-10 Allah Taala turunkan satu surah namanya surah Al-Qadar yang Allah Taala detailkan tentang Lailatul Qadar sampai hari kiamat kita akan baca. Baiklah para jemaah sekalian, itu dua perkara, dua isu besar yang telah kita bincangkan. Kenapa malam yang pertama, 10 terakhir Ramadan ini kita kena besarkan, kita kena jaga betul-betul? Sebab yang pertama, saya takut keliru tadi. Tanda balik. Sebab yang pertama, karena pada malam itu permulaan turun Al-Quran. Bila permulaan turun Al-Quran bermakna Ramadan itu sendiri adalah merupakan bekas Al-Quran. Maka kita jadikan malam-malam akhir Ramadan ini, iaitu malam kira'atul Quran, malam tilawatul Quran. Ada beberapa orang sahabat dia kata, Ustaz kita nak live 10 akhir Ramadan. Saya kata cukuplah saya dengan Al-Quran. Khalini ma'a Rabbi. Biarlah saya duduk dengan Allah Azza wa Jalla. Baca kitab Allah. Tadabur ayat-ayat Allah. Itu sudah madai. Kerana malam itu dia panggil malam Al-Quran. Kemudian kelebihan yang kedua iaitulah tentang uh, Lailatul Qadar insya Allah akan berlaku pada 10 terakhir Ramadan sebagaimana terdapat dalam banyak-banyak hadis. Kemudian di bawah kategori Laylatul Qadar saya dah sebut ada 10 kelebihan. 10 fadha'il. Saya tak nak ulang balik. Kerana masa kita berjalan, kalau kita ulang dia berhenti kat situ je. Kan? Baik. Sekarang ni saya pergi kepada yang ketiga. Sebab yang ketiga, kenapa kita kena hidupkan malam yang terakhir Ramadan ini? Sebab Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sangat beristihad sangat bersungguh-sungguh beribadat padanya sebagaimana kata Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha kanannabiy sallallahu alaihi wasallam idza dakhalal ashr ahya al-laila wa ayqaza ahla apabila mari malam yang 10 nabi kita telah menghidupkan malam katanya hidup semua sekali hidup dengan apa jadi para ulama telah mengatakan al-qiyam di sini dengan makna menghidupkan semua jenis ibadat kita boleh solat. Kita boleh baca Quran. Jadi bagi orang perempuan hid, dua ni tak boleh. Tapi kita boleh berzikir. Orang hid dengan nifah, berzikir boleh atau tak boleh? Boleh juga. Sama juga. Berdoa? Naam. Tidak ada dalam mana-mana kita doa mengatakan di antara doa yang tak mustajak, orang perempuan hid. La. Yang ada senarai doa tak mustajak ni, apa dia? Iaitulah orang yang berkelahi. Ha, itu dia hati-hati. In musyahid, orang yang berkelahi sehingga sampai peringkat pernah nabi kita sallallahu alaihi wasallam beritahu aku keluar daripada rumahku nak pergi pergi ke masjid nak beritahu nak beritahu apa nak beritahu bilakah lailatul qadar tiba-tiba ya فت... talaha dua orang ada sedang berkelahi berufiat maka diangkatnya tarikh diangkatnya waktu malam mana nabi kata asa ayakun khairul boleh jadi tidak diberitahu malam bila-bila itu lebih baik bagi kamu. Maka Nabi SAW berkaris pandangan Taharau Laylatul Qadri Kamu carilah Laylatul Qadri Akhir Ramadan Nabi kita SAW bila mari 10 akhir Ahyal Layl menghidupkan malam dengan apa? Kata di para ulama Syamil li jami' an. ibadat Lengkap semua jenis ibadat Boleh berlaku kita buat Kita boleh berzikir solat yang utama sekali. Bila ke mula malam tu orang duk tanya lagi ustaz, dia soalan ni bagus menanya. Sebab kita pun janganlah marah orang tanya kan, orang tanya sebab dia nak tahu. Kecuali orang tanya nak perli-perli. Ada juga dia panggil itu soalan malaikat. Tahu soalan malaikat. Malaikat mari tanya Nabi, dia tahu dah Nabi, tapi dia nak tahu. Ah ha, itu jangan. Kalau orang mari soalan malaikat, kau suruh duk lah. Orang lagu ni bukan boleh percaya dengan dia dah habis masa kita panggil. Tapi kalau setakat nak tahu sungguh-sungguh Analah secara peribadinya. Kalau kita jawab, dia tanya. Kita jawab, masak Wasapi ini. Dia tanya, kita jawab. Boleh. Dia tanya lagi, macam mana boleh? Kita kata tak lah lah. Call lah saya senang, biar saya hurai. Mahal. Kita ambil video pendek-pendek, bagi ke dia. Dia pun tak dengar. Dia kata ustaz macam mana? Dia kata buka lah dengar. Jadi Masya Allah manja sungguh. Ahli-ahli eh, jemaah kita ni manja. Nak dapat ilmu, kena ustaz lebih susah daripada dia yang bertanya dua saat dua dua patah perkataan tapi kita nak jawab banyak. Macam mana ustaz? Boleh tak? Kita kata ya, semua ibadat boleh. Solat, baca Quran. Ha, dua ni ya orang hit tak dapat. Yang lain lain semua dapat. Yang ketiga, yang eh, nabi kita di antara gaya nabi dalam malam-malam 10 -malam akhir, yang pertama ahyal lail. Tanda. Gaya nabi ni ramai jemaah alhamdulillah saya dapat tengok ramai yang menulis di ruang komen. Ha, itu bagus, itu positif. Uh, dia kata kalau saya tak tulis nanti hilang kan jadi dia tulis lepas ni dia tulis balik pula dia tak di Facebook masing-masing kita kata jazakumullah khaira barakallahu fiikum para jemaah yang menulis-nulis yang mencatat eh? dan alhamdulillah saya harap bila tamaknya Ramadan ini yang mencatat daripada awal pengajian tulis boleh jadi satu buku satu nota dia boleh keluar nota bersama dengan asatizah di bulan Ramadan kalau yang follow saya tu, nota bersama dengan Abu Anas di bulan Ramadan, kita kata jazak khairan. Hantar bagi saya, anak cek kita ijazahkan. InsyaAllah. Ijazah, tajuk dia. Nota kuliah Ramadan PKPB. Ha. Itu sejarah dalam dunia. Tak pernah berlaku dalam dunia hari ini. Hari ini Alhamdulillah, kita dibenarkan solat Jumaat. Mula-mula ingatkan 40 orang. Dua kali imam baca. 40 Bukan empat orang. Hai. Eh? Mana ada empat orang? Alhamdulillah, para uh, satizah kita, ustaz-ustaz kita, buka kitab lama-lama, yang berdebu dalam lama, kebah debu dia, keluarkan kitab. Ada pandangan dalam mazhab syafi'i rupanya. Empat orang. Ada yang kata dua belas. Ada yang pula pandangan lain kata lapan belas. Ada yang kata tiga puluh. Ada yang empat puluh. Alhamdulillah. Rupa-rupanya hikmat di sebalik PKP ini menyebabkan kita buka kitab kita tahu ruang perbezaan pendapat ulama itu luas. Alhamdulillah. Maka yang kedua, tak habis lagi, saya dia panggil wa farra. Pergi ke depan undur ke belakang saya. Nabi gaya Nabi SAW di sepuluh terakhir, yang pertama ahya lail menghidupkan malam seluruhnya. Kalau dia tidur pun mungkin sekejap. Dia bangun balik. Kita ni tak tahu. Itu ke banyak bangun. Tuan-tuan boleh bagi. Malam itu bermula daripada maghrib. Daripada maghrib hari ni maghrib kita buka puasa 7:20 kan untuk zon satu negeri Kelantan. Yang orang Kuala Lumpur tambahlah ikut masing-masing tempat. 7:20 dan uh, berakhirnya malam bila pada pukul 5:40 4 5 gitulah. 5:40. Jadi seluruhnya. Cuba tuan kira. 7 8 9 10 11 12 1 2 tiga, empat, lima. Bermakna kita ada sepuluh jam lebih. Sepuluh jam lebih. Itu malam itu bermula daripada maghrib. Sampai ke hatta matra'il fajr. Sehingga keluar fajar. Itu malam. Bermakna kita cuba hidupkan daripada solat maghrib lagi kita berjamaah. Lepas maghrib kita mula baca Quran. Kamu yang solat insya berjamaah. Kamu yang solat terawih berjamaah. Yang ada anak, ada isteri, tak lagi masjid pun tak apa. Dan Nabi kita SAW, wa'ai qaza ahlahu. Ha, ini poin yang kedua yang saya nak tekankan di sini. Di zaman PKP ini, para suami, bapa, ibu, hidupkan sunnah ni. Nabi kita alaihi wasallam, wa'ai qaza ahlahu, mengejutkan isteri dia. Gerak keluarga dia bangun, kita bertahajud. Masya Allah, tabarakallah. Ni ada setengah orang ni, eh sayang kan? Eh biarlah, budak-budak nak tidur. Kalau budak kecil tak apalah ni anak budak-budak tu janggut pun ada dah. Eh budak lagi ni yang panggil. Tak. Nah, nah. Mentang kan dia umur 60 lebih, ni yang panggil kan anak dia 20 lebih tu budak. Lah. Kalau anak tu sudah balik, apa lagi yang sudah berjanggut, maka air bangun, bangun, bangun. Mari kita pakat tahajud pukul 4 pagi, pukul empat setengah. Kalau pukul 5 apa saya kata boleh lagi. Ha? Sekurang-kurangnya ada masa lagi kita bertajud, ada masa lagi kita berwite bersama-sama di akhir malam. Kita wite, kita kunut, kita baca doa Allahumma innaka afu'un Tuhibul afu'a fa'afu'ani. Yang ketiga Nabi kita wajad dan Bersungguh-sungguh Lebih-lebih lagi ketika Jibril datang Bersama dengan Rasulullah SAW nabi kita ikat kain kemah-kemah. Oh, ada ada sungai kata syaddal mi'za ni termasuk yang ketiga. mana sungguh sampai mereka dia kemahkan kain dia. Uh, kemah kain di sini ada dua tiga tafsir ulama. Ada yang mengatakan dia ikat kain kemah-kemah maksudnya dia tidak lagi bersama dengan istri untuk bertahajud untuk ber bertahajud. Ada juga yang mengatakan saddar dengan makna seperti kita orang mudah faham. Cawak kota. Ah ha, itu dia. Jangan duduk cawak depan orang. Itu nampak aurat tak boleh kan. Tapi biasanya kalau orang nak hungga ni, nak lari ni, kalau dia cawak kota, rasa kejar tak ada. Nah, orang nampak tak ada cabut selipar. Kalau nak, nak hambat dia. Maksud dia nya, syadal mi'zar, ika dalam kurungan untuk orang luar, dalam kurungan, bercawak kota ni, maksud dia nya, bersungguh-sungguh melakukan ibadat pada malam tersebut. Nah, jadi gaya Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam uh, akhir Ramadan tiga perkara dia sendiri menghidupkan malam ibadat pada malam tersebut. Masya-Allah tabarakallah. Jadi sama ada pada uh, para jemaah itu yang ketiga bagaimana kita uh, menunjukkan memahami daripada peristiwa ini nabi kita sallallahu alaihi wasallam kejutkan isteri dia untuk bersolat untuk berzikir jadi jangan sayang kita ni kadang-kadang kejut anak juga untuk main whatsapp lah bukan masa dia oh untuk nak tengok TV sedap cerita tengah malam lah kita kata bukan itu kalau dia bangun tak mau solat duduk main tengok TV habis dia tidur lebih baik daripada dia bangun tidur an-naumu khairul lahum tidur lebih baik bagi mereka daripada bangun sebab tujuan kita kejut mereka bukan untuk bermain untuk lara untuk leka. Kita kejut mereka untuk beribadat kepada Allah Azza wajalla. Yang keempat, di antara ciri-ciri keistimewaan 10 akhir Ramadan ini ialah itikaf. Jadi oleh kerana tahu tidak ada itikaf di di masjid, ada ulama keluar pandangan mengatakan itikaf, itikaf kamu di bilik di rumah kamu sendiri. Kita kata tak apalah para jemaah sekalian. Kata di para ulama siapa yang tak mampu beriktikaf di masjid, iktikaf itu maknanya menyendiri. Mana apa iktikaf? Maknanya bersendirian. Nah, itu makna iktikaf. Kalau kata bersendirian, walaupun kita bukan di masjid, di rumah kita, kita boleh bersendirian. Kita ambil Quran kita, ambil mushaf kita, kita duduk dalam bilik setelah kita pastikan kita kejut anak-anak bangun salat tahajud sekali ataupun pada waktu malam anak kita suruh dia tidur, kita masuk dalam bilik senyap, kita bertapa di situ dengan cak untuk apa? Untuk baca Quran. Tadabur Quran. Beristighfar. Bertaubat kepada Allah Azza wa Jalla banyak-banyak. Nah, maka itu dia panggil yang kita nak. Iktikaf kalau tak mampu iktikaf di masjid kita iktikaf di rumah kita biarlah tak niat sana waitul iktikaf fil baiti. Ya, saja aku beriktikaf di rumah aku tapi gaya hidup macam orang beriktikaf. Hari ni orang aktikah di masjid. Belum tentu dia dapat dia dapat sepatutnya. Sebab aktikah tapi tiga handphone bawa. Siapnya Skype lagi. Duk buah sana sini. Tak berhenti-henti. Nah, kalau Skype ni untuk nak ceramah tak apa. Ni dia duduk Skype dengan kawan-kawan dia. Membuat apa hari ni? Allahu Akbar. Saya tengok Ramadan tahun ni. Ramadan PKP ni. Keluar satu uh, program baru. Dia tulis. Grup makanan tak jadi. Aha, ada satu grup baru pula. Dia masuk tak jadi, masuk gambar. Eh, buat apa duk cerita kau orang tak jadi? Cerita hak jadi pun tak bagus. Bagaimana saya sebut tadi? Tak, makanan-makanan kita jangan duduk puas sangat kau orang. Bukan semua orang ada makanan. Sama juga dengan uh, kita beri derma kepada orang, bukan semua kita kena tunjuk. Kita bagi bantu orang, tak payahlah bawa TV besar-besar, live-live yang menimbul, boleh menimbulkan fitnah kepada orang. Ini semua kita tutuplah pintu-pintu, Pernah satu hari, satu malam, Nabi kita SAW berjalan dengan isteri dia, Safiyah. Nabi kita berjalan. Dalam gelap, tiba-tiba lalu dua orang sahabat. Lalu cepat. Sahabat ni tak naklah ganggu Nabi. Nabi berjalan dengan isteri dia. Nabi kata, ala rislikuma. Nabi kata, perlahan dua orang tu. Perlahan. Inha Safiyah. Ha, tengok. Nabi kata, slow. Ini, sebelah aku ni, Safiyah. Isteri aku. Sahabat tu, Ya Rasulullah, kami tak tuduh apa-apa. Nabi kata memang tak tuduh tapi mu kena ingat mu kena ingat bahawa syaitan tu lalu dalam dalam apa ni dalam uh, jiwa anak ada ni majradam lalu ikut saluran darah boleh jadi ai nabi jalan dengan siapa malam-malam ah, timbul sama juga kita hari ni bila kita nak buat benda-benda yang baik kalau kalau benda tu ada keperluan untuk tidak menimbulkan fitnah tutuplah pintu-pintu fitnah Jangan sampai mereka satu negara dengan sebab kita buat benda baik, satu negara menjadi uh, kaki fitnah, kaki kutuk, kaki macam-macam kaki netizen ni, kita kata itu merugikan pahala puasa orang yang sepatutnya. Ini saya dah tulis uh, dalam risalah uh, Ramadan ni, uh, kita tulis tanda dia apa benda yang patut kita jaga. Apa benda yang patut kita kita jaga? Iaitu menjaga hilangnya pahala puasa daripada kita. Itu besar. Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam telah sebut dalam beberapa hadis, Nabi kata man lam yada' qaula zuri wal amala bihi, siapa dia yang tidak meninggalkan perkataan dusta, masih lagi duduk buat benda dusta. Ada orang yang masih lagi duduk mengutuk orang, masih lagi duduk keji orang, masih lagi duduk keji orang. Uh, tapi puasa mulutnya. Kita kata ini satu kerugian yang cukup besar. Tuan-tuan boleh tengok dalam risalah saya tulis nak Ramadan apa ni risalah puasa dan Ramadan kita kata apa yang sepatutnya Ramadan ni untuk kita besarkan iaitulah menjaga puasa kita daripada hilang pahala. Yang takut batal puasa tu semua jaga belaka. Sampai peringkat baru ni bila mari musim Covid-19 ni kan kena kita kena contoh korek hidung tu nak ambil sampel tu. Oi, Habis pakat tanya, Ustaz, batal puasa ni. Kita kata mufti kata tak batal, mufti pun tak betul juga. Ah, dia hak dia hak betul. Dia oh, tak betulnya. Orang yang lain tak betul belaka. Maka para jemaah sekalian. Bila mari qadar inilah gaya kita, kita ambil lah gaya Nabi, kita ihya kan, kita kejut keluarga kita dan kita bersungguh-sungguh. terima dan muslimat para para jemaah, para penonton sekalian. Orang duk tanya, apakah tanda-tanda Lailatul Qadar? Ada tanda ke tidak? Jadi sahabat sebut, nabi kita sebut tanda Lailatul Qadar tu malam tu hujan, esoknya kamu sujud atas tanah. Tapi besok baru tahu, bukan malam tu. Dan uh, ada yang mengatakan udara malam tu tak berapa sejuk sangat dan tidaklah panas. Tapi kalau kita duduk di rumah pasal ekom, mana kita nak tahu. Jadi siapa nak tahu malam-malam, ambil sejadah naik rumah kalau rumah tu besar ataupun duduk di beranda rumah, di luar rumah, solat. Kita tengok udara sejuk ke pas. Sukar para jemaah sekalian. Nak bagi tahu ini tanda Lailatul Qadar. Ada orang snap gambar, gambar bulan. Oh dia kata tengok gambar macam ni tanda labak saya ustaz kita dia ni pakar juga dalam bidang falak. Dia ambil gambar dia tak di Facebook dia di Lailatul Qadar semalam kamu ni dia huraikan fenomena bulan macam ni biasa terjadi bukan satu tanda dan ada juga tanda-tanda yang tak betul kan ha. tanda yang betulnya uh, yang dalam hadis Ubay uh, pagi esoknya matahari naik sinarannya sinaran matahari tu uh, tidak tidak terlalu orang panggil panas sangat uh, orang panggil comel dia uh, tenang dia punya sinaran tapi esok kita semalam maka kita nak tahu macam mana esok Ma artinya motivasi besar kepada kita para jemaah sekalian dan semua masa kita 10 terakhir Ramadan ni kita ihya seluruhnya kita bersamakan. Ada juga orang yang duduk cerita tentang beberapa tanda-tanda yang tidak sahih. Dia kata kalau malam Lailatul Qadar pokok tunduk belaka. Dah kita duduk nak nak tu buka tingkap dululah tengok. Pokok tunduk tak tunduk? Tak tunduk. Ah tak Lailatul Qadar lagi. Ada kata anjing tak menyalak sebangok malaikat mari sekali tak nyala ada yang mengatakan air telaga naik ah ana cerita banyak kali dah cerita ni tapi pada mungkin ahli masjid kita belum dengar dia di orang kata air telaga naik jadi seorang pak cik ni keluar daripada rumah dia bawa timba pergi ke telaga pergi ke perigi nak ambil air nak tengok biasanya perigi ni dalam kena karang ada malah tu dia pun jatuh dia punya timba dia tiba-tiba nak kaga naik, nak angkat naik air, berak. Haa, ah, laitul qadar dia kata. Laitul qadar Dia panggil orang kampung, mari belakang, mari belakang. Semua mari. Orang pakat pergi belakang, tarik kuat-kuat, naik-naik, rupanya orang buta, jatuh dalam telaga. Dia kata, Alhamdulillah. Tak ada. ada. juga yang mengatakan, uh, pada malam laitul qadar, pada malam itu, Air laut jadi tawar. Eh, di hari ni kita kena pergi atikah tepi laut. Tak. Tengah duduk semaya boleh 4-5 hari. 5 rekaat. Beriti dulu. 6 rekaat beriti. Kita air laut. Masih. Masih lagi. <laughs> tak ada tak ada lagi malam ni. Malam esok pula. Itulah para jemaah sekalian. Kita ni jangan duduk mencari yang pelik-pelik. Alhamdulillah dalam risalah ni uh, yang saya keluar ni kita letak sini. Ada ulama' mengatakan pada malam yang paling diharapkan 27. Ada kata malam 21. Ada kata malam ganjil. Dan ada juga kata tak ganjil pun mungkin berlaku juga. Kita kata, ha? Kalau macam tu, tak usah duduk cakap banyak lah. Kalau kata tak ganjil pun berlaku juga. Senangnya, 10 malam terakhir, sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim, Nabi kata, Taharraw laylatul qadri fil asri al-awakhir bin Ramadan. Kamu carilah laylatul qadar itu pada malam 10 terakhir Ramadan. Muslimin dan muslimat para jemaah sekalian, itulah dia panggil tazkirah ringkas kita, tazkirah petang, petang Jumaat uh, separuh akhir, separuh akhir. Satu lagi Jumaat kita ada kan? InsyaAllah sekali lagi Jumaat, kita akan berhari raya. InsyaAllah. PKP ke tak PKP, Ramadan tetap akan berlalu. Tetapi, yang kita bimbang, Sebagaimana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam raghima an Malu besar seorang hamba Allah Taala itu. Dah lailahi Ramadan masuk. Allah Taala beri Ramadan bukan seminggu. Ni ada orang tanya saya dia kata ustaz, kenapa Tuhan tak bagi seminggu je puasa ni? Rasa penatlah sebulan. Ha, sedap juga dia punya. Kita ni tuan-tuan, para jilan, jangan duk jawab dengan hadis saja. Orang soalan terbuka open macam tu kita kena jawab dengan logik-logik uh, lah juga kan. Saya kata saudara. Agak-agaknya kalau seminggu sempat kau saudara nak bertaubat. Dia ada temenung. I tak apa nak jadi ustaz kalau seminggu. Tak ada. Ha. Itu kita yang nak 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 taubat berasa tak juga seminggu. Kalau balik tanya rumah pula si adik dia. Nah, istilah kita orang rumah lah. Zawjah isteri ni. Agak-agaknya kalau puasa seminggu dah kena buat persiapan hari raya. Oh tak dah. Tepuh baju saja dua minggu. Ha, tepuh baju. Nu no, tepuh kuih, kek pula nu no, berapa minggu. Hei. Ha, walaupun zaman si Odi, saya tengok kek berjalan juga nampaknya. Ada. Raya juga. Jadi pihak menteri untuk 20 orang satu keluarga boleh berhari raya. Jadi banyak juga kena sedia kek. Kalau sekali mari 20 orang, banyak juga habis. Para ha. jumaat sekalian, kita tahu belaka, dalam bab benda-benda dunia, Ramadan tetap akan belakang. Allah yang maha berkuasa. Dengan kebijaksanaan hikmahnya, dia beri sebulan Ramadan. Untuk apa? Untuk nak beri peluang kepada kita, orang-orang yang tak sempat sepuluh yang pertama, kamu sempat sepuluh yang kedua. Sepuluh yang kedua tak sempat, aku bagi sepuluh lagi. Ataupun sembilan hari. Kan Ramadan kita ni, ada 30, ada 29. Kan? Asyahru As haqazah, Nabi kata. Bulan bulan Hijri ni ada 29, ada 30. Dia tak ada 28. 31 pun tak ada. Ha, kalau ada 28 tu, hak buat sendiri. Bukan, bukan hak, hak syar'i kan. Ha. Maka, tiga kali ruang, tiga kali sepuluh, tiga kali peluang diberi. Masih lagi orang yang tak dapat rahmat Allah Ta'ala, hurimal khairakullahu, maka itulah manusia yang terhalang daripada mendapat kebaikan seluruhnya. Masya Allah, tabarakallah. Karena itu bagianan. PKP mari. Dalam bulan Ramadan, banyak sekali mengajar kita kepada erti bagaimana kita nak menghidupkan sendiri Ramadhan uh, Ramadan itu. Para jemaah sekalian, para penonton, kalau rasa tak sempat nak masak, pergi dulu. Saya nak nak cerita pula ni. Nah, aha. Ataupun, cepat-cepat COD. Ha, hantar, boleh lagi. Ada beberapa tempat yang anda perhati seolah-olah Nabi SAW sembunyikan beberapa ibadat. Contoh, waktu kita berada di Arafah. Ketika berada di Arafah, Nabi SAW beritahu khairu doa, doa yami Arafah. Sebaik-baik doa, doa pada hari Arafah. Sebaik-baik ucapan aku, dan nabi-nabi yang terdahulu la ilaha illallah wa la syarika lah sampai ke akhir. Ana dok pati tak ada pula doanya nabi kita aja. Doa dan zikir hari Arafah tak ada. Masya-Allah tabarakallah. Sebaik-baik doa doa hari Arafah. Mana doanya? Aina doa? Mana doa? Nabi tak sah Baginda Salah sendiri berdiri di atas hunter dia daripada zuhur hari Arafah sampai maghrib. Maka saya belajar dalam kitab kita hadis istimbat para ulama mengatakan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam nak suruh kita berdoa bukan baca doa. Nak suruh kita berdoa bukan baca doa. Sama juga bila mari Ramadan. Nabi ahya laila, Nabi kita menghidupkan malam. Kita pun asyik duk ikut imam yang selapan-lapan juga. Iman solat 28 juga kita. Ha, biasanya begitu dah. Iman 20, dia tu 8 juga. Sebab apa? Kawan-kawan duk tunggu di kedai colik. Ni kalau ada orang luar tak faham colik, tanya. Nanti ada orang tu tu lu huraikan di bawah tu kan. Ha, colik ni maksudnya makan moreh itulah, makan masa-masa makan colik ayam. Colik juga kau orang luar panggil. Kita pun tak apa ingat. Duk sibuk dengan colik Sapa mereka tak dah habis terawih. Hari ni Allah Ta'ala tutup pintu masjid. Mus sendiri berikan ihya Ramadan. Muhidupkan malam Ramadan dengan gaya kamu sendiri. Kamu belajar daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Isu Arafah. Yang Nabi kita tak tunjuk apa yang nak dibaca. Nabi kita berdiri dia sendiri. Dia suruh bagi tahu khairul doa doa agar apa. Mari bulan Ramadan Nabi kita ahya laila. Penghidupkan pada malam Ramadan, dia Nabi tak kata pada malam ini bermula daripada Isya membuat ni. Lepas solat Isya zikir ni pukul lapu sembilan malam, pukul malam baca hak ni. Yang duduk reka cerita tu, orang eh, buat bermula pada malam ni, baca hak ni 100 baca hak ni lima ratus, ni seribu, yang ni, kemudian mari teori pula, kalau bermulanya Jumaat, hari Ramadan bermula hari Jumaat, maka dia dia teori malam, lalatul qadar pada malam sekian. Kita kata ini, semua runtuhkan Maka kita hidupkan malam-malam Ramadan dengan gaya Nabi SAW dan dengan kemampuan. Ada sikit tak Orang naik kereta BMW tak sambung dengan kereta. Kancil. Nah, walaupun kancil lebih laju daripada BMW kalau tengok dia lari. Sebab tu sekali dia terbang, kita kena kutip dengan keren di bawah bukit. Nah, itu dia punya jatuh. Laju dia punya. Tapi kita kena ingat. Ada orang yang boleh baca Quran sampai sekali khatam. Satu malam sekali khatam. Eh, Ustaz, tu zaman dulu. Zaman Imam saya kata lah zaman kita ni. Seorang kanak-kanak, remaja, buta, nama dia Jihad Al-Maliki. Saya dimaklumkan oleh guru kami, Dr. Yahya Al-Yahya, dia kata, Jihad pada Ramadan tahun lepas khatam Quran 60 kali. Subhanallah. Saya kata, Masya Allah, ada lagi jelmaan Imam Syafi'i di zaman kita. Kita duk main zaman dulu, zaman dulu. Bah, kita duk apa? Bacanya dah? Lah. Sekurang-kurangnya marilah kita baca satu juzuk, dua juzuk, tiga juzuk, kalau boleh lima juzuk pada malam-malam awal akhir Ramadan. Kita kata nikmat ya akhi. Jangan duduk menyabitkan masa. Naibu ala zaman wal aibu fina. Sebagainya kata Ali Syair, ada syair ini sebab Imam Syafi'i, dia kata kita duk cerita masa, dia kata masa lon. Kenapa anak-anak tak -anak tahu aurat ta budak-budak zaman sekarang? Kenapa anak tak salah budak Zamelon ni? La kita duk lah ke masa walaibufina yang betul-betul ayatnya kita sebenarnya. Bukan masa yang salah tapi kita yang bersalah. Maka dengan itu, jangan menyalahkan PKP. Jangan menyalahkan pihak kerajaan tidak membenarkan kita bertahajud di masjid. Jangan menyalahkan Covid Corona mari. Tetapi kita salahkan diri kita kenapa dalam di saat ini? kita masih lagi belum dapat memenuhi, dan belum dapat menggilapkan jiwa kita, belum dapat menggilapkan body kita, belum dapat menggilapkan segala perkara yang kita ada ini untuk kita terus beribadat kepada Allah Azza wajalla. Jadi terima kasih kepada pihak Masjid Sultan Muhammad kerana uh, suka sudi berkongsi pada petang yang mulia ini. Tuan-tuan ingat hari ini hari Jumaat, petang yang sangat mulia. Saya kata tiga perkara terkumpul pada saat ini. Yang pertama, petang Jumaat yang kedua kita sedang berpuasa. Yang ketiga di antara doa yang mustajab hina yuftir ketika dia nak buka puasa. Maka pada petang ini tuan-tuan dan puan-puan ambillah peluang kita berdoa sungguh-sungguh ya Allah ya Tuhanku. Dengan nama-nama-Mu indah kita bertawassul dengan nama Nabi, dengan nama Allah Taala. Maaf. Kita bertawassul bi asma'ihil husna dengan nama-nama Allah Taala yang indah. Wa sifatihil dengan sifatnya yang maha tinggi supaya Allah Taala kabulkan ibadat yang kita lakukan. Yang pertama. Yang kedua, kita minta supaya Allah Taala ternaraikan kita, dua ibu bapa kita, orang-orang yang kita sayangi daripada ter, dibebaskan daripada api neraka. Yang ketiga, kita minta supaya Allah Taala angkatkan COVID virus corona ini daripada negara kita, daripada negara-negara umat Islam dan daripada seluruh dunia secepat mungkin untuk membolehkan kita kembali ke rumahnya, untuk kita berada berhimpun di Bumi Arafah, dan untuk kita bersama menghidup menghidupkan uh, kerja buat kita yang tertangguh yang sudah hampir dua bulan ini, ataupun sudah lebih. Itulah doa kita. Kamu yang jangan lupa doa kita juga supaya Allah Ta'ala amankan negara Malaysia daripada segala gangguan-gangguan yang tidak baik, daripada golongan-golongan yang cuba nak mencetuskan huru-hara, mencetuskan perkara yang tidak baik, maka biarlah Allah taala selamatkan semua kita virus-virus yang merusakkan agama, virus yang merusakkan uh, kehidupan, virus yang merusakkan kesihatan dan juga virus yang merusakkan keamanan. Ini juga kita minta Allah taala hilangkan di petang yang mulia ini insyaallah. Jadi para jemaah sekalian, siap awal makan buka puasa, duduklah bersama dengan anak-anak 10 minit, 15 minit duduk di dekat kita berkumpul sama ada kita doa masing-masing ataupun bapaknya berdoa diaminkan oleh isteri dan anak-anak ataupun kalau anak-anak kita bersama masing-masing doa sebab kita mempunyai hajat yang tersendiri mudah-mudahan Allah Ta'ala akan senaraikan kita daripada uh, termasuk di kalangan orang-orang yang dibebaskan daripada api neraka dan orang yang dikabulkan amalnya wa taqabbal ha minni mutaqabbalan ya rabbal alamin insyaallah para jemaah sekalian untuk bersama dengan saya ada beberapa program yang kita atur. Tuan-tuan boleh tengok di Facebook saya. Pagi esok kita akan terus dengan agenda Tafsirul Quran pada pukul 6.45 di Facebook Abu Anas Madani. Pada pukul 10 pagi, saya akan live di Facebook Masjid Negara Kuala Lumpur, Malaysia dan kita akan share di Facebook kita juga iaitu di bawah tajuk Rahmat Ramadan. Ha? Ataupun Hikmah Ramadan. InsyaAllah ada dua siri besok dan lusa jam 10 pagi live di Facebook Masjid Negara. Insyaallah untuk Masjid Sultan Muhammad kita akan live lagi lepas raya nantilah insyaallah dan saya harap bukan live gini tapi live di meja ceramah di dalam masjid insyaallah. Doakan. Sian taqabbalallahu minna wa minkum al a'mal. Allahumma aina 'ala siyami wal qiyam. Allah muwaffiqna li qiyam lailatul qadri imanan wa وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته